Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, soalan dia ialah Kuma berbasikal sejauh 8.6 km ke perpustakaan awam. Kemudian, dia berbasikal ke rumah Halim yang jaraknya 0.25 km. Berapakah jumlah jarak dalam kilometer yang dilalui oleh Kuma? Okey, dekat sini kita dah ada kata kunci jumlah. Apa maksud jumlah dalam matematik? Ialah tambah. Jadi, kita boleh tambahkan 8.6 km tambah sifar perpuluhan 25 km. Unit jangan lupa. Okey, dekat sini ada satu tempat yang tiada nombor. Jadi kita letakkan digit sifar. Jadi jawapannya kita tambahkan kilometer, sifar tambah 5, 5, 6 tambah 2, 8, titik perpuluhan, 8 tambah sifar, 8. Jadi dapatlah jawapan 8.85 km. Okey, soalan seterusnya ialah Kim berlari sejauh 1.7 km dan berbasikal sejauh 3.1/2 km untuk latihan sukan. Berapakah beza jarak dalam meter antara latihan berbasikal dengan latihan lariannya? Okey, di sini kita ada dua nilai yang dalam unit kilometer. Jadi, kita kena tukar dulu dalam unit meter. 1.7 kilometer. Nak tukar kepada meter, kena darab 1000. Jadi, kita gerakkan ke kanan 3 kali. 1, 2, 3. Jadi bersamaan 1700 meter. Kemudian 3 1/2 kilometer darab dengan 1000 sama dengan 3 darab 2 6 tambah 1 7. 7/2 darab 1000. 1000 darabkan dengan 7 bersamaan 7000. Dapat jawapan, kita bahagikan dengan 2. 7000 bahagi 2. 3, 6, tolak 10. 5, 10. Titik-titik, turunkan sifar. Sifar atas sifar, kemudian sifar, sifar atas pun sifar. Jadi jawapan dia adalah 3500 meter. Soalan tanya beza. Jadi kita tolakkan 3500 meter tolak 1700 meter. Unit meter, sifar, sifar tolak sifar, sifar, 5 tolak 7 tak boleh, pinjam sebelah jadi 2, 15 tolak 7, 8, 2 tolak 1, 1. Jadi jawapan dia adalah 1800 meter. Okey, soalan seterusnya ialah Zarina ada 39/10 meter kain. Kain ini digunakan untuk membuat 12 helai sapu tangan yang sama saiz. Berapakah panjang dalam sentimeter sehelai sapu tangan? Okey, jadi kita tukar dulu 39/10 meter kepada sentimeter. Jadi 39/10 meter nak tukar kepada sentimeter, darab 100. Ini darab dan tambah bersamaan 30
9 per 10 darab 100. Potong sifar, potong 9. Sifar bersamaan 39 darab 10. Jadi 390 sentimeter. Okey, kemudian disebabkan ada perkataan sama saiz, dalam matematik ia bermaksud bahagi. Jadi 390 sentimeter bahagi 12. Kita buat sifir 12, 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96, 108. Okay, jadi 39 kita ambil 36, 3. 3, 36. Ada 30. 30 kita ambil 24. 24, 2. 2, 24. Ada 6. Jadi kita tak boleh ada baki, kita tambah sifar, tambah titik perpuluhan. Jadi turunkan sifar 60, 65. 5, 60. Jadi dapatlah jawapan 32.5 sentimeter. Okey, soalan seterusnya, kita tengok rajah di atas. Rajah menunjukkan lokasi rumah akid. Ini rumah akid, masjid dan pasar raya. Jarak dari rumah akid ke pasar raya ialah 9.2 kilometer. Jarak dari rumah akid ke masjid ialah 1/4 daripada jarak rumahnya ke pasar. Ada perkataan daripada. Hitung jarak dari rumah akid ke masjid. Okey, bila dapat soalan ini, ada perkataan daripada dalam matematik bermaksud darab. Jadi 1/4 darab daripada jumlah jarak rumah ke pasar. Rumah ke pasar adalah 9.2 kilometer. Jadinya 9.2 darab 1 sama dengan 9.2, dapat jawapan bahagi 4. Jadi 9.2 bahagi 4. 4 darab 2 sama dengan 8. Tolak 1, turunkan 2, 12. Perpuluhan kita letak 4 kali 3, 12. Tak ada baki. Jadi jawapan dia adalah 2.3 kilometer.